abu-abu. Gray. Agar-agar. Jelly. Air. Water. Air mancur. Fountain. Air terjun. Waterfall. Akar. Root. Alamat. Address. Alis mata. Eyebrow. Alpukat. Avocado. Amplop. Envelope. Anak ayam. Chick. Anak laki-laki. Boy. Anak panah. Arrow. Anak perempuan. Girl. Anggur. Grape. Angka. Number. Angsa. Goose. Anjing. Dog. Antena. Aerial. Anting-anting. Earring. Apple. Apple. Api. Fire. Arang. Charcoal. Arbe. Strawberry. Asbak. Ashtray. Atap. Roof. Awan. Cloud. Ayah. Father. Ayam betina. Hen. Ayam jago. Cock. Bahu. Shoulder. Bajak. Plow. Baju kaos. T-shirt. Baju seragam. Uniform. Baki. Tray. Bakso. Meatball. Balon. Balloon. Bambu. Bamboo. Ban. Tire. Bangau. Stalk. Bangunan. Building. Banjir. Flood. Bantal. Pillow. Batang pohon. Trunk. Batu. Stone. Batu bata. Brick. Bawang. Onion. Bayam. Spinach. Bayangan. Shadow. Bayi. Baby. Bebek. Duck. Belalang. Grasshopper. Belimbing. Star fruit. Beludru. Velvet. Belut. Eel. Bendera. Flag. Bendungan. Weir. Bening. Clear. Bensin. Gasoline. Bentuk. Shape. Berlian. Diamond. Beruang. Bear. Besi. Iron. Bibir. Lip. Biji. Seed. Bintang. Star. Bintang laut. Starfish.
Bioskop. Movie. Biru. Blue. Dish. Bus. Bola. Ball. Bola dunia. Globe. Boneka. Doll. Borgol. Handcuff. Botol. Bottle. Buah-buahan. Fruits. Buah sirsak. Soursop. Buaya. Crocodile. Buku. Book. Bulan. Moon. Bulu. Feather. Buncis. Bean. Bunga. Flower. Bunga anggrek. Orchid. Bunga karang. Coral. Bunga kol. Cauliflower. Bunga matahari. Sunflower. Bunga mawar. Rose. Bunga melati. Jasmine. Bungkus. Wrap. Burung. Bird. Burung gagak. Crow. Burung hantu. Owl. Burung kakak tua. Parrot. Burung merak. Peacock. Burung walet. Swallow. Babi. Pig. Cabang pohon. Branch. Cabe. Chili. Cacing tanah. Earthworm. Cakar burung. Claw. Cambuk. Whip. Cangkir. Cup. Capung. Dragonfly. Cat. Paint. Cecak. Lizard. Celah. Gap. Celana pendek. Shorts. Cengkeh. Clove. Cermin. Mirror. Cincin. Ring. Coklat. Brown. Coret-coretan. Graffiti. Cumi-cumi. Cuttlefish. Dada. Chest. Daging. Meat. Dagu. Chin. Dahi. Forehead. Danau. Lake. Darah. Blood. Dasi. Tie. Daun. Leaf. Dayung. Row. Delapan. Eight. Domba. Sheep. Dompet. Wallet. Donut. Donut. Drum. Barrel. Dua. Two. Duri. Thorn. Ekor. Tail.
Elang. Eagle. Emas. Gold. Ember. Pail. Empat. Four. Enam. Six. Angsa. Hinge. S. Ice. Gading. Ivory. Gajah. Elephant. Gambar. Pitcher. Garam. Salt. Garis. Line. Garpu. Fork. Gawang. Goal. Gayung. Scoop. Gelang. Bracelet. Gelas. Glass. Gelembung. Bubble. Granat. Grenade. Gereja. Church. Gergaji. Saw. Gigi. Tooth. Goa. Cave. Gula pasir. Sugar. Guling. Dutch wife. Gunting. Scissors. Gunung. Mountain. Guru. Teacher. Handuk. Towel. Helm. Helmet. Hidung. Nose. Hijau. Green. Hitam. Black. Hujan. Rain. Huruf. Alphabet. Ibu. Father. Ikan. Fish. Ikan hiu. Shark. Ikan pari. Stingray. Ikan paus. Whale. Jagung. Corn. Jahe. Ginger. Jala. Net. Jalan. Road. Jam dinding. Clock. Jam tangan. Watch. Janggut. Beard. Jangka. Compasses. Jangkar. Anchor. Jengkerik. Cricket. Jarum. Needle. Jembatan. Bridge. Jempol. Thumb. Jendela. Window. Jerami. Straw. Jerapah. Giraffe. Jeruk. Orange. K.
kabel. Cable. Kabut. Fog. Kaca. Glass. Kacamata. Glasses. Kacang tanah. Peanut. Kacang hijau. Mung bean. Kacang mente. Cashew nut. Kado. Present. Kain. Cloth. Kaki. Foot. Kala jengking. Scorpion. Kalung. Necklace. Kamar mandi. Bathroom. Kambing. Goat. Kancing. Button. Kapak. Axe. Kapal laut. Ship. Kapas. Cotton. Capstock. Hanger. Kapur tulis. Chalk. Karcis. Ticket. Karpet. Rug. Kartu ucapan. Card. Karung. Sack. Kasur. Mattress. Katak. Frog. Kaos kaki. Socks. Kawat. Wire. Kayu. Wood. Kecambah. Bean sprouts. Kecoak. Cockroach. Kedelai. Soybean. Keju. Cheese. Kelambu. Curtain. Kelapa. Coconut. Kelelawar. Bat. Kelereng. Marble. Kelinci. Rabbit. Kemeja. Shirt. Kemoceng. Feather duster. Kentang. Potato. Kepala. Head. Kepiting. Crab. Kera. Monkey. Kerah baju. Collar. Keran. Tap. Kerang. Oyster. Keranjang. Basket. Kerbau. Buffalo. Kereta api. Train. Kertas. Paper. Kerupuk. Cracker. Keset. Mat. Ketel. Kettle. Ketela pohon. Cassava. Kipas. Fan. Kobis. Cabbage. Kolam ikan. Pond. Kolam renang. Swimming pool. Kompor. Stove. Koper. Suitcase. Kopi. Coffee. Koran. Newspaper. Korek api. Matches. Kotak pensil.
Pencil case. Kuas. Brush. Kucing. Cat. Kuda. Horse. Kuda laut. Seahorse. Kuku. Nail. Kumbang. Beetle. Kumis. Mustache. Kunci. Key. Kunci gembok. Padlock. Kunci pas. Spanner. Kuncup bunga. Bud. Kuning. Yellow. Kupu-kupu. Butterfly. Kursi. Chair. Laba-laba. Spider. Labu. Pumpkin. Laci. Drawer. Lalat. Fly. Lampu neon. Tubular lamp. Langit. Sky. Langit-langit. Ceiling. Lantai. Floor. Lapangan. Field. Laut. Sea. Layang-layang. Kite. Lebah. Bee. Leher. Neck. Lem. Glue. Lemari. Cupboard. Lengan. Arm. Lidah. Tongue. Lilin. Candle. Lima. Five. Linggis. Crowbar. Lingkaran. Circle. Lonceng. Bell. Lubang. Hole. Lumba-lumba. Dolphin. Lutut. Knee. Mahkota. Crown. Mainan. Toys. Majalah. Magazine. Mangga. Mango. Manggis. Mangosteen. Mangkok. Bowl. Masjid. Mosque. Mata. Eye. Mur. Nut. Matahari. Sun. Meja. Table. Menara. Tower. Mentimun. Cucumber. Merah. Red. Merah muda. Pink. Merpati. Pigeon. Mie. Noodle. Mobil. Car. Mulut. Mouth. Nanas. Pineapple. Nangka.
Jackfruit. Nasi. Rice. No. Zero. Nyamuk. Mosquito. Obat. Medicine. Obeng. Screwdriver. Obor. Torch. Ombak. Wave. Oranye. Orange. Otak. Brain. Pabrik. Factory. Paha. Thigh. Paku. Nail. Palm. Palm. Palu. Hammer. Panah. Bow. Panci. Pan. Panggangan. Grill. Pantai. Beach. Papan tulis. Blackboard. Paru. Bill. Parutan. Grater. Pasir. Sand. Pasta gigi. Toothpaste. Patung. Statue. Payung. Umbrella. Pedang. Sword. Pegas. Spring. Pegunungan. Mountain range. Pelangi. Rainbow. Peluit. Whistle. Pembalut. Bandage. Pena. Pen. Penggaris. Ruler. Penghapus. Eraser. Peniti. Pin. Pensil. Pencil. Penyu. Turtle. Pepaya. Papaya. Perahu. Boat. Perak. Silver. Perangko. Stamp. Permen. Candy. Perut. Stomach. Pesawat terbang. Plane. Peta. Map. Peti. Chest. Petir. Thunder. Piala. Cup. Figura. Frame. Pintu. Door. Pintu gerbang. Gate. Pipa. Pipe. Pipa rokok. Pipe. Pipi. Cheek. Piring. Plate. Pisang. Banana. Pisau. Knife. Pisau silet. Blade. Pistol. Gun. Pita. Ribbon. Pohon. Tree. Pompa ban. Pump. Pulau. Island. Punggung. Back. Putih. White. Ah.
Raja. King. Rambut. Hair. Rantai. Chain. Ranting pohon. Twig. Ratu. Queen. Rautan. Sharpener. Renda. Lace. Fishleting. Zip. Roda. Wheel. Rock. Dress. Rok bawahan. Skirt. Rokok. Cigarette. Roti. Bread. Rumah. House. Rumput. Grass. Rumput laut. Seaweed. Rusa. Deer. Sabuk. Belt. Sabun. Soap. Saklar. Switch. Saku. Pocket. Salju. Snow. Sampah. Garbage. Sandal. Sandal. Sangkar. Cage. Sapi. Cow. Sapu. Broom. Sapu tangan. Handkerchief. Sarang burung. Nest. Sarung tangan. Glove. Satu. One. Sawi. Mustard. Sayap. Wing. Sayuran. Vegetable. Segi panjang. Square. Segi tiga. Triangle. Sekolah. School. Selang. Hose. Selendang. Scarf. Selimut. Blanket. Semangka. Watermelon. Sembilan. Nine. Semut. Ant. Senapan. Rifle. Senar. String. Sendok. Spoon. Sepatu. Shoe. Sepeda. Bicycle. Spray. Bed cover. Sepuluh. Ten. Seratus. One hundred. Serbet. Napkin. Seribu. One thousand. Seruling. Flute. Seterika. Iron. Sikat. Brush. Sikat gigi. Toothbrush. Siku tangan. Elbow. Sinar. Light. Singa. Lion. Siput. Snail. Sirup. Syrup. Sisir. Comb. Spidol. Marker. Sumur. Well. Sungai. River. Surat.
Letter. Susu. Milk. Tahi lalat. Mole. Tali. Rope. Taman. Garden. Tanda tangan. Sign. Tanduk. Horn. Tang. Pliers. Tangan. Hand. Tangga. Ladder. Tas. Bag. Teh. Tea. Telepon. Phone. Telinga. Ear. Telunjuk. Pointer. Telur. Egg. Tenda. Tent. Tengkorak. Skull. Tentara. Army. Tepung. Flower. Termos. Flask. Tiga. Three. Tikus. Mouse. Timbangan. Scale. Tinta. Ink. Toko. Store. Tomat. Tomato. Tombol. Button. Tongkat. Stick. Topeng. Mask. Topi. Cap. Triplek. Plywood. Tujuh. Seven. Tulang. Bone. Tumit. Heel. Tupai. Squirrel. Uang. Money. Uang logam. Coin. Ubur-ubur. Jellyfish. Udang. Prawn. Ular. Snake. Ulat. Worm. Ungu. Purple. Unta. Camel. Vas bunga. Jar. Wajan. Frying pan. Warna. Color. Wortel. Carrot. If you enjoyed watching this video, please leave a like and subscribe. I would very much appreciate it.